Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah salat wassalamun ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Sahabat-sahabat yang saya kasi sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah mengungkapkan di dalam surah ash syams ayat yang ke-7 hingga ayat yang ke-10 tentang hakikat diri kita sebagai manusia. Apabila Allah S.W.T. dan yang Allah Subhanahu taala berfirman kekuatan yang dahulu telah wa kekuatan dan kekuatan yang dahulu telah mengilhamkan kekuatan dan kekuatan yang dahulu telah mengilhamkan kekuatan dan kekuatan yang dan apa yang telah menyempurnakan hakikat kejadian manusia itu dan yang telah mengilhamkan kepada manusia itu kecenderungan kepada kejahatan dan kepada ketakwaan. Maka beruntunglah orang-orang yang menyucikan hakikat itu dirinya dan rugilah, hampalah orang-orang yang mengotorkannya. Di dalam ayat ini, Allah SWT menjelaskan kepada kita bahawa Manusia sebagai ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang paling sempurna kesempurnaan manusia itu terletak pada hakikat bahawa dirinya itu mempunyai dua kecenderungan dan kecenderungan itu pula adalah kecenderungan yang saling bertentangan manusia ada kecenderungan kepada kejahatan dan padanya juga ada kecenderungan kepada kebaikan. Kerana adanya kecenderungan terhadap dua perkara yang saling bertentangan ini, maka manusia diberikan kebolehan untuk membuat pilihan. Dan kebolehan untuk membuat pilihan itulah yang menjadikan manusia sebagai makhluk yang layak untuk menjadi khalifah kerana persaingan di antara keburukan dan kebaikan, mahukan yang lebih baik, menjauhkan diri daripada apa yang tidak baik memberikan momentum yang akan membangunkan kehidupan manusia dan oleh kerana manusia itu ada kecenderungan kepada kebaikan dan kepada kejahatan maka kebolehan manusia untuk membuat pilihan itu perlu dibimbing dan kerana itulah Allah Subhanahu taala mengutuskan para nabi dan rasul daripada satu masa ke satu masa untuk membimbing manusia kerana kebolehan membuat pilihan itu mempunyai potensi yang sama besar ke arah untuk menghasilkan manfaat atau mencetuskan budarat. Maka, sedar-sedari sekalian, apabila kita menyedari bahawa di dalam diri kita ini adanya kedua-dua kecenderungan tersebut, maka kita perlu sentiasa berada dalam keadaan sedar bahawa kehidupan ini adalah merupakan satu ujian untuk kita membuat pilihan. Adakah kita sedar mengapa satu-satu perkara itu menjadi pilihan kita? Mengapa pada masa ini saudara memilih untuk mendengar perkongsian saya di dalam rakaman audio ini? Kita perlu berada dalam keadaan sedar dan memahami Mengapa kita bertindak dan memilih apa yang kita pilih. Hakikat ini merupakan satu peringatan yang penting. Kerana seperti mana yang diungkapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berkedaan dengan bahayanya ancaman fitnah Dajjal dan ancaman Dajjal itu bukan perginya kepada fizikal diri dan persekitaran manusia tetapi ancamannya itu pergi kepada perisian software yang berada di dalam diri manusia yang menjadi punca kita membuat satu-satu pilihan dalam kehidupan sehingga kita tidak tahu mengapa kita memilih apa yang kita pilih ataupun kita secara sedar membuat pilihan yang salah kerana perisian dalaman kita itu telah rosak dan sudah tentu ianya menjadi lebih berkecamuk apabila kita ditakdirkan hidup di zaman yang diungkapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti di dalam hadis yang dipaparkan ini kata baginda sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya akan datang kepada manusia tahun-tahun yang menipu bagaimanakah situasinya pendusta dipercayai dan orang yang benar didustakan ya, yang dusta menjadi benar yang benar menjadi dusta wa yu'tamanu fiha khain pengkhianat dipercayai wa yahunu fiha amin manakala orang yang amanah pula dikhianati artinya kita akan berada kita telah pun berada di dalam satu zaman yang berlakunya keterbalikan yang serius hitam jadi putih putih jadi hitam betul jadi salah salah jadi betul dan sudah tentulah ia mencetuskan kekeliruan untuk membuat pilihan. Dan dalam kekeliruan kita membuat pilihan ini, kita mencari panduan. Siapakah yang nak memandu? Panduan manakah yang kita nak pilih kita mencari. Dan dalam pencarian itu, kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Wajantiku fiha Yang berbicara pada masa itu adalah arwadithah. Sahabat bertanya, apakah ka arwadithah itu?" Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. As-Safih Ya takallam fi amril amma Orang yang bodoh Bercakap tentang urusan orang ramai Subhanallah Kita berada dalam keadaan yang sangat keliru Kita mencari panduan Kita bertemu dengan Orang yang memberikan panduan Tetapi panduan itu Datang daripada orang yang bodoh Bodohnya pula bukan sebarang bodoh tetapi bodoh yang diungkapkan di dalam hadis ini dengan kalimah as-safih dan safih itu memberikan konotasi orang yang bodoh dan tidak malu untuk menzahirkan kebodohannya maka cabaran sediada yang berbentuk massa yang sedang kita hadapi diburukkan lagi dengan situasi di mana panduan yang kita terima adalah panduan yang datang daripada apa yang disebut sebagai arwah bidah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini maka sebab itulah saya ingin mengajak diri saya saudara-saudari sekalian kita berhadapan dengan situasi pada masa ini terutamanya menjelang pilihan raya umum pada 5 hari bulan Mei tahun 2013 akan datang kita dihadapkan dengan pelbagai kecamukan perkara-perkara yang kontra bertindan bersalahan di antara satu sama lain dan sering mencetuskan rasa bingung untuk kita membuat pilihan dan pilihan pada 5 hari bulan Mei itu adalah merupakan pilihan yang besar dan itu juga bukan merupakan satu-satunya pilihan kita kita akan terus menerus diuji dengan pilihan itu maka kerana itulah kita perlu mengambil satu langkah pencegahan yang telah diwasiatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita umat Islam untuk berdamping dengan surah yang ke-18 daripada Al-Quran, surah-surah Al-Quran, iaitu surah Al-Kahf. Uh, yang telah dijanjikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mereka yang membaca, memeliharanya, menghafaznya, bertadabur, mengenal pasti isi kandungannya akan khususnya pada hari Jumaat akan diberikan pelindungan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada segala macam bentuk fitnah terutamanya fitnah dajjal bagaimanakah surah al-kahfi berfungsi untuk melindungi kita daripada fitnah dajjal yang pertamanya kita harus melazimkan ia terlebih dahulu membaca dan menghayatinya dan yang keduanya adalah untuk memahami mekanisme yang terkandung di dalam surah tersebut seperti yang diungkapkan oleh Said Kutub bahawa surah Al-Kahfi berfungsi untuk memelihara manusia daripada fitnah dajjal kerana surah al-kahfi memelihara software eh, perisian yang berada dalam diri manusia iaitu dengan melaksanakan tiga fungsi yang pertama membetulkan kepercayaan bukan hanya pada soal apa yang kita nak percaya tetapi bagaimanakah cara untuk percaya dan yang kedua ia membetulkan cara kita melihat dan berfikir tasheh manhaj an-nazar wal fikr walaupun ada kesilapan saya dalam mencatat di situ uh, membetulkan cara melihat dan berfikir dan yang ketiga tasih al-qiyam bi mizan al-aqidah membetulkan sistem nilai dalam diri kita supaya nilai itu bersandarkan kepada akidah yang benar inilah tiga perkara yang menyebabkan kita membuat satu-satu pilihan apabila kita memilih seseorang untuk jadi pemimpin apabila kita memilih satu-satu program untuk kita hadir apabila kita memilih satu-satu buku untuk kita baca apabila kita memilih inilah bentuk rumah tangga perkahwinan yang ingin kita corakkan pilihan-pilihan itu terbit daripada mekanisme ini iaitu apakah yang menjadi kepercayaan kita bagaimanakah kepercayaan itu mempengaruhi cara kita melihat dan memahami kehidupan ini dan yang seterusnya mempengaruhi penilaian kita terhadap apa yang penting dan tidak penting, apa yang berguna dan tidak berguna dalam kehidupan manusia. Pekalah kita bersama terhadap tiga perkara ini kerana tiga perkara ini jugalah yang menjadi sasaran fitnah di akhir zaman ini, fitnah dajjal untuk mengelirukan orang-orang yang beriman pada Allah Subhanahu taala di akhir zaman. Maka kalau kita dapat menguasai perkara ini insya-Allah kita menjadi insan yang membuat satu-satu pilihan dalam kehidupan bukan berasaskan kepada motif-motif serpihan yang kecil ya berlaku satu benda keluar satu berita kecil terjadi perkara pilihan-pilihan kita berubah tetapi pilihan kita adalah berdasarkan kepada prinsip berdasarkan kepada penelitian kita terhadap apa yang berlaku di sekeliling dan itu menjadikan kita manusia yang konsisten terhadap pilihan yang kita lakukan. Selamat bertadabur surah Al-Kahfi pada hari Jumaat. Dan kalau terlepas untuk membacanya pada hari Jumaat, jangan tinggalkan terus. Ia masih boleh dibaca pada hari Sabtu, Ahad, Isni. Tetapi kita berusaha untuk menghayatinya pada hari yang telah digalakkan dan dikhususkan oleh Nabi SAW untuk kita berdamping dengan surah ini. InsyaAllah. سكان وبالله الهدايه والتوفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته